Nak menyambung sesi perbincangan kita dengan tajuk anak speech delay, dilema ibu bapa. Bersama dengan kita di Petas Assalamualaikum hari ini, kita ucapkan selamat datang kepada Dr. Husna Fatanah Abdul Salin selaku Pegawai Perubatan Megaklinik Zahran Putrajaya. Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam. Terima kasih bersama dengan kami. Okey doktor, bila bercakap berkaitan dengan topik kita pada hari ini, iaitu speech delay, iaitu seperti apa lambat bercakap, lambat bertutur. Selalunya ibu bapa memang antara yang paling risau sangatlah olah kan. Kita risau dengan keadaan anak-anak kita. Kebiasaannya bila speech delay ini adalah berlaku antara umur 5 tahun ke bawah. Itu ada peringkat kanak-kanak yang sedang membesar. Jadi mungkin secara permulaan mungkin doktor boleh terangkan apakah speech delay dari sudut saintifiknya? Okey. Terima kasih kepada pengacara TV Arja kerana telah menjemput saya daripada Klinik Mega Zahran Putrajaya. Sebelum saya mengupas dengan lebih lanjut, speech delay ini sendiri daripada speech adalah bahasa lisan ataupun pertuturan yang merangkumi artikulasi, iaitu cara kita membentuk bunyi dan perkataan. Manakala speech delay adalah didefinisikan sebagai kanak-kanak atau individu yang tidak mencapai tahap kebolehan pertuturan mengikut usia yang dijangkakan. Okey, maknanya dia bercakap tu lebih lambat. Mengikut tahap-tahap usia dia lah. Usia, baik. Dan kalau kita lihat di sini kan, kita tahu peringkat bayi sehingga kita berkebolehan untuk bercakap ataupun melakukan aktiviti seperti yang doktor terangkan. Kita tahu dia punya peringkat-peringkat. Kita boleh agaklah waktu setahun dia bagaimana kan, boleh buat apa. Lepas tu kita nampak dia punya peningkatan, dia punya perubahan tu kita tahu. Dan mungkin doktor boleh terangkan setiap peringkat, orang kata berbahasa, bila bertutur pula bagaimana, dan berkomunikasi dia punya tindak balas daripada bayi itu sendiri. Okey. Sebenarnya kalau mengikut tahap-tahap usia dan komunikasi tindak balas, dia boleh bermula daripada 0 hingga 3 bulan. Okey. Waktu ini kanak-kanak belajar untuk menunjukkan minat untuk berinteraksi dengan cara senyum dan ketawa. Kita boleh lihat sendirilah dengan anak-anak kita sendiri kan. Okey. Pada umur 4 hingga 6 bulan, mereka mula mengeluarkan bunyi vokal macam Empat hingga enam bulan. Okay. So, waktu ini masa dia membunyikan vokalnya adalah merupakan cara untuk mereka cuba untuk berkomunikasi ataupun berinteraksi. Okay. Pada umur 6 hingga 8 bulan, di sini kalau kita perasan, mereka boleh menghasilkan satu bahasa atau perkataan yang repeating ataupun berulang. Contoh, mama. Tapi dia belum ada maknalah masa tu. Contoh ta, papa. Secara tak sengaja diorang boleh panggil papa lah, tapi diorang tak bermaksudkan lagi masa tu. Okey. Highlight saya pada untuk usia waktu usia 8 hingga 12 bulan, di mana di sini diorang mula menggunakan satu perkataan yang bermakna. Seperti contoh susu. Satu perkataan yang bermakna. Ayah. Bila pandang ayah. Bila pandang ibu. Okey. Itu antara usia tadi berapa doktor? Itu daripada usia 8 hingga 12 bulan. 8 hingga 12 bulan. Okey. Dan seterusnya 18 hingga 24 bulan, dua patah perkataan. Sebagai contoh, nak air. Dah habis. Okey. Seterusnya 3 tahun, 3 patah perkataan. Yang dalam perkataan tu menggunakan ayat kata kerja. Contoh, dia tengok ayah dia balik kan, ataupun ayah dia pergi kerja. Ayah pergi kerja. Ataupun 3 perkataan yang ringkas pada umur 3 tahun, seperti adik nak susu. Seterusnya 4 hingga 5 tahun, diorang boleh menggunakan ayat yang ringkas tetapi lebih kompleks. Okey, itu antara mengikut perkembangan umur kan, daripada umur setahun, 2 tahun dan seterusnya kan. Jadi doktor, kadang-kadang kita rasa macam kita nampaklah perbezaan anak rasanya anak saya ni belum lagi mengeluarkan perkataan ni kan. Jadi macam mana kita nak tahu mungkin simptom-simptom atau tanda-tanda awal yang kita tahu anak kita tu mengalami masalah speech delay ni? Okey. selalunya lah ibu bapa harus mengambil, memang sangat perlu mengambil berat lah ataupun alert tentang red flag, red flag, especially untuk yang bahagian speech ni lah. Contohnya, kebiasaannya lah kanak-kanak yang normal boleh mengeluarkan perkataan seawal usia berapa tadi yang saya cakap tu? 8 bulan. 8 hingga 12 ataupun setengah tahun, 1 tahun setengah. Satu perkataan. Sekiranya kita rasa macam dia tak boleh mengeluarkan satu perkataan yang bermakna, maknanya perlulah merujuk kepada doktor ataupun boleh pergi ke klinik-klinik Zahran. Maknanya seawal umur 8 bulan kita dah kena peka dekat anak-anak adakah dia mengulang satu perkataan atau tidak. Okay. Tapi seawal 8 bulan lah, bukan sharp 8 bulan dia kena cakap satu perkataan yang bermakna. Kita akan bagi masa lagi sampai kalau dah 1 tahun setengah masih belum dapat keluarkan perkataan yang bermakna, dan kemungkinan kena pergi berjumpa ataupun konsult dengan doktor, dan doktor akan seterusnya pergi peringkat yang lebih lanjut iaitu berapi tuturan bahasa. Selain daripada itu ada contoh-contoh yang kemungkinan ibu bapa yang boleh dirasa macam contoh anak saya tak boleh jawab apa yang saya boleh ditanya. Selalu soalan-soalan yang saya dapatlah. Okey, selain daripada itu anak saya tak boleh bermain dengan kanak-kanak yang lain. Okey. Anak saya cakap Jerman. Umur anak berapa? Anak saya cakap Jerman, anak saya dah 3 tahun. Sepatutnya 3 tahun yang boleh membina perkataan selama 3 perkataan yang bermakna dan menggunakan kata kerja. Dari situ kita boleh lihatlah dan kita boleh rujuk kepada doktor ataupun perapi tutur bahasa. Okey. Tapi kalau doktor biasanya kita kena pergi terus doktor pakar ke macam mana? Boleh pergi ke mana-mana klinik-klinik ataupun doktor yang primary center, dan daripada situ primary center akan rujuk kepada mana-mana pakar ataupun perapi tutur bahasa lah sesuai dengan apa yang diorang berikan. Okey. Tapi saya tertarik sebenarnya ular. Tapi kadang-kadang ada setengah lah ibu bapa tu, kadang-kadang kita tahu perkembangan anak kita berbeza. Setiap orang mungkin ada yang pandai jalan dulu, ada yang pandai cakap dulu. Tapi boleh tak kita berfikiran begitu, doktor? Kadang-kadang kita macam kita nak sedekah hati ke, tak boleh ke? Kita pandangan doktor jugalah. Kadang-kadang kita tahu sebab ada setengah kanak-kanak tu kadang-kadang dia berbeza kan, dia kepintaran mereka berbeza. Kepintaran memang berbezalah. Kalau nak dikatakan, especially kalau persekitaran dia ataupun stimulasi persekitaran dia sangat membantu dalam pertuturan seharian ataupun speech lah untuk kanak-kanak. Okey. Kalau dikatakan yang boleh jalan dulu, maksudnya bercakap kemudian. Itu adalah mitos lah. Contoh-contoh mitos lain yang kita boleh dapat dengar, sering kita dengar dalam kalangan rakyat lah. Seperti contoh, diorang akan cakap macam ni, kalau dibandingkan kanak-kanak perempuan, kanak-kanak lelaki lebih lambat bercakap compared dengan kanak-kanak perempuan. Betul? Betul. Apa yang mitos tu adalah disangkalah seperti yang jalan dulu baru boleh bercakap, tumbuh gigi dulu baru boleh bercakap, macam itulah. Itu adalah mitos lah. Kenapa? Secara sendirinya bila kita tengok cara permainan kanak-kanak perempuan tu lebih kepada masak-masak, pondok-pondok. Okey, di situ dia akan menggalakkan fine motor movement, macam dia tengok mak dia masak kan. Tangan macam tu. So dia bukan mengolok, dia meniru gaya. Sambil mak cakap-cakap tu. Nanti dia cakap-cakap juga kan, duk cakap-cakap. Jadi itu menghasilkan satu stimulasi dan itu menghasilkan satu interaksi yang membolehkan kanak-kanak perempuan lebih senang bercakap compared dengan kanak-kanak lelaki main kereta sendiri. Dia tak adalah nampak ayah main macam tu kan, ayah selalu drive. Lebih kurang macam tu. Okey. Baik doktor, misalkan kalaulah begitu kan, misalkan kalau ada antara ibu bapa yang mempunyai anak lambatlah kiranya, tapi mereka berfikiran seperti yang Dewi katakan tadi, tak apa, nanti adalah tu, nanti sikit lagi dia bolehlah tu bercakaplah tu. Dia makin lama makin lambat ditangguh-tangguh. Ada tak kesan negatif ataupun risiko yang mungkin dialami oleh kanak-kanak tu sendiri apabila kita delaykan dia punya rawatan. Okey, mengikut jurnal antarabangsa, 40 hingga 60% kanak-kanak yang mengalami speech delay kemudian dalam hidupnya akan mengalami masalah interaksi sosial dengan kawan-kawan dia, masalah emosi, susah tantrum ataupun tingkah laku behavioral. Kalau dia rasa dia tak nak, dia boleh tunjuk dengan cara pusing-pusing kat lantai, jerit-jerit sebab dia tak boleh bercakap, kan? Okey, dengan kognitif dan pembelajaran semasa dewasa kelak lah. Jadi adalah tugasan ibu bapa ataupun primary center, bapa boleh bawa ke doktor untuk mengenal pasti masalah speech yang berlaku pada anak-anak lah. Mana early prevention biasanya better prognosis lah in terms of outcome. Oh, okey, itu dia. Tapi kepada penonton-penonton di Facebook juga, kalau ada sebarang persoalan, sebarang kekeliruan berkaitan dengan topik kita pada hari ini, iaitu speech delay, boleh ajukan soalan-soalan anda ke Facebook. InsyaAllah ada masa nanti kami akan bacakan. Dan untuk pengetahuan semua, kita bersiaran awal bersiaran awal pukul 7 pagi bermula hari ini dan hari-hari seterusnya, insyaAllah. Jadi mungkin ada yang terkejut lah, awalnya tiba-tiba dapat muka ular, kan? Okey, jadi kita nak berbalik kepada soalan kita, berbalik kepada perbincangan kita pada hari ini, iaitu speech delay, kan. Kadang-kadang kita tahu speech delay ni biasanya berlaku pada kanak-kanak berusia bawah 5 tahun. Tapi boleh ke doktor? Kadang-kadang tiba-tiba orang dewasa macam kami ni pun tiba-tiba ada apa kata penyakit, penyakit kita panggil ada speech delay ni. Okey, sekiranya speech ataupun masalah komunikasi dalam kalangan orang dewasa seperti umur kita, ia dipanggil acquired language disorder. Which is ada banyak types dia lah. Contohnya aphasia, dysarthria, rhinolalia, macam-macam lagi. Nama-nama. Kita tak panggil speech delay, kita panggil acquired language disorder. Itu akan memberikan kesan jugalah. Maknanya macam mana tu kita akan kehilangan lambat berkata ke macam mana? Bukan, dia ada banyak faktor-faktor dia lah untuk dewasa, seperti contoh orum, maksudnya bahagian anatomi dekat muka, dekat kita punya hidung atau itulah, bahasa-bahasa, bunyi-bunyi dia akan masalah lah. Selain daripada tu, daripada otak lah. Baik, tadi doktor ada kongsikan sedikit antara mitos-mitos yang disangkal, yang mana ada yang kata berjalan dulu, lepas tu bercakap kemudian, bercakap dulu, lepas tu berjalan kemudian. Tapi sebenarnya itu adakah dia punya persekitaran pun menjadi faktor penyumbang kepada kanak-kanak ni untuk dapat speech delay ni? Ya, antara faktor-faktor bukan sahaja persekitaran, seperti ada yang mengatakan genetik adalah masalah, keturunan daripada family adalah masalah, salah satu menyumbang speech delay. Bukan ini sahaja, malahan kajian mengatakan ada beberapa sebab-sebab yang terbahagi kepada dua bahagian, sama ada medical ataupun non-medical. Manakala medical seperti contoh kanak-kanak yang mengalami autism, kanak-kanak yang mengalami cleft palate, contoh yang sumbing. Kanak-kanak yang mempunyai masalah pendengaran yang biasanya bayi pramatang yang dan cerebral palsy. Untuk non-medical factor, dia terbahagi pula kepada dua bahagian. Satu, environment ataupun persekitaran. Biasanya yang berlaku kepada kanak-kanak yang persekitaran yang rendah, low socioeconomic status. Masalah yang family pula, bila terdapat multilingual ataupun bilingual family, ataupun terjadi kahwin campur lah. Ataupun selain daripada itu, ibu bapa yang low educational status. Okey, apakah punca sebenar anak-anak alami speech delay ni? Apakah perbezaan jelas pada mereka dengan kawan-kawan seusia dengannya? Okey. Terima kasih Puan Roslin tadi. Cik Roslin sama. Okey, antara punca-punca atau sebab-sebab seperti yang saya sudah beritahu tadilah, dia terbahagi kepada dua. Pertama, medical, yang kedua non-medical. Okey, yang medical seperti contoh kanak-kanak yang mengalami autism, cleft palate ataupun sumbing, cerebral palsy, masalah pendengaran yang biasanya berlaku daripada bayi yang pramatang. Manakala bahagian kedua, iaitu non-medical, pula terbahagi kepada lagi dua, seperti environmental dan family. Environmental biasanya berlaku dalam sosioekonomi status rendah lah, ataupun terlalu banyak gadget-gadget, anak terlalu banyak pakai gadget-gadget. manakala family seperti contoh low educational status of the mother and father, okay, and multilingual. Okey, itu antara faktor-faktor je lah kan, Naula kan. Itu. Jadi bila, doktor cakap mungkin persekitaran, mungkin daripada ibu bapa, tapi pernah tak ada tak mungkin antara ini antara merupakan salah satu faktor je doktor. Kadang-kadang tu ialah kita berkahwin, kadang-kadang mak tu orang Kelantan, ayah tu orang Penang. So diorang logat yang berbeza kan. Jadi adakah kanak-kanak tu boleh jadi confused? Mana satu nak dengar ni? Mak logat ni, ayah logat ni. Boleh tak itu menjadi salah satu punca atau masalah mereka untuk bertutur? Okey. Pada peringkat awal, sesetengah kanak-kanak yang mengalami masalah mak ayah logat lain ataupun mak ayah bangsa lain-lain kan, diorang memang akan mungkin menunjukkan sedikit kelambatan dalam pertuturan lah. Tapi keadaan ini akan diatasi secara semula jadi pada peringkat umur. Maksudnya bila meningkat umur tu diorang boleh dah bezakan. Okey. Dan ada sesetengah kes ibu bapa mendapati kanak-kanak yang multilingual ataupun multi logat dalam Malaysia kan. Diorang mendapati yang kanak-kanak banyak bahasa ni lagi bijak bercakap compared dengan kanak-kanak yang satu bahasa. Itu bukan alasan ya lah, itu maknanya bukan masalah lah sekiranya kalau kita bercakap belajar awal-awal je lah. Awal-awal je lah mereka akan mungkin lambat sikit, tapi lama mereka akan lebih bijak kan, seperti mana yang doktor kata. Okey, itu dia ulang. Maknanya kita boleh macam-macam bahasa lah. Kalau kita orang kata apa, kalau ibu bapa dia daripada negara yang berbeza pun kita tahu ini anak dia mungkin kemungkinan boleh jadi lebih bijak dia punya orang kata apa, dia punya tindak balas terhadap bahasa itu sendiri kita dapat tahu perbezaan dia. Baik, mungkin daripada dari sudut orang kata apa tadi doktor ada kongsikan yang kesan-kesan negatif ataupun risiko kanak-kanak yang speech delay ni, dan mungkin boleh juga diterangkan doktor ada tak akan berlakunya masalah kepada mental kanak-kanak tu sendiri apabila kanak-kanak ni speech delay, apabila mereka bertutur dengan lambat, orang kata dapat lambat bercakap lah. Bila mereka lambat bercakap dan rawatan kepada kanak-kanak tu dilambatkan, ada tak akan berlaku apa-apa kepada mental kanak-kanak tu sendiri? Untuk mental semestinya akan berlaku sedikit masalah lah di situ, di mana mereka tidak boleh memberitahu apa yang mereka inginkan. Dengan seperti yang saya cakap tadi itulah, dia dengan cara tantrum, dia dengan cara behavioral, maksudnya baling-baling tu ataupun tunjuk, dia tak boleh menjerit-jerit. Itu adalah salah satu mental diorang lah. Sekiranya berlaku delay dalam masalah speech delay ni, yang seperti saya cakap tadi lah, dia akan mengalami masalah-masalah di dewasa kelak. Sebagai contoh, masalah untuk interaksi sosial dengan kawan-kawan, masalah untuk pembelanjaran di masa akan dewasa, masalah untuk kognitif dan sebagainya. Dia akan memberikan kesan kepada masa depan anak-anak sendiri kan, doktor. Jadi doktor, kalau ada apa agaknya speech delay ni, seusia sehingga umur berapa mereka akan mengalami masalah speech delay yang kita boleh kesan, yang kita boleh lihat sendiri dalam perkembangan anak-anak tu? Seperti yang kita jangkakan pada umur-umur yang telah saya beritahu awal, sehingga 3 hingga 5 tahun. Contoh macam contoh kan, dalam 3 tahun anak saya tak boleh cakap lagi. Umur anak berapa? 3 tahun. Sepatutnya pada umur 3 tahun dia dah boleh cakap 3 perkataan. Okey, so bawah daripada 5 tahun lah. Okey, jadi kalau kita melihat agaknya sampai usia berapa mereka boleh bertutur dengan baik? Ataupun kalau mesti kena ada rawatan ke, ataupun kita tidak memberikan rawatan, adakah mereka boleh bertutur dengan baik selepas itu? Macam mana doktor? Sekiranya ibu bapa mengesyaki anak berhadapan dengan masalah pertuturan ataupun speech delay, perlu merujuk doktor yang berdekatan, sama ada primary center ataupun hospital, supaya anak-anak ni dapat pendedahan untuk lebih kepada yang sewajarnya, seperti perapi tuturan bahasa lah, supaya dari situ diorang galakkan. Di mana perapi tuturan bahasa sekiranya dirujuk kes, diorang akan menyelidik secara terperinci lah, dan banyak soalan-soalan ataupun borang-borang yang boleh menggalakkan kanak-kanak untuk lagi cakap dengan secara ikut mengikut umur mereka lah. Maknanya tadi doktor ada terangkan, awal tadi doktor dah terangkan dari umur 0 sehingga 3 bulan dapat boleh buat apa, lepas tu 6 bulan sampai 8 bulan boleh buat apa, lepas tu boleh bertutur dengan baik, boleh jelas perkataan-perkataan yang ada maksud tu dari 8 bulan hingga 12 bulan betul doktor. Sebentar tadi doktor ada terangkan kepada kita. Dan macam mana selalunya tadi doktor ada katakan ada perawatan pertuturan akan dilakukan ke atas kanak-kanak yang lambat bercakap, dan selain daripada itu ada tak rawatan-rawatan ataupun kaedah-kaedah yang dilakukan terhadap kanak-kanak yang lambat bertutur ni? Misalnya kalau kita pergi buat rawatan, apa yang selalunya akan dilakukan? Okey. Untuk perapi tuturan bahasa, biasanya diorang akan menggunakan kaedah-kaedah terperinci, seperti contoh-contoh ada buku-buku untuk menggalakkan kanak-kanak untuk speech lah. Tak semestinya cara untuk bercakap. Kadang-kadang diorang menggunakan contoh-contoh kajian audiometri supaya nak mengetahui apa punca kanak-kanak ni. Berdasarkan punca-punca tu jadi mereka menggunakan punca-punca untuk menjalankan kajian seterusnya. Antara salah satu tips yang saya selalu bagi untuk kanak-kanak yang mengalami speech delay, yang pertama, memastikan eye contact semasa berinteraksi dengan anak-anak dan ibu bapa. Okey, waktu berinteraksi eye contact secara berkomunikasi ni supaya maklumat yang disampaikan daripada ibu bapa lebih berkesan, dengan cara kanak-kanak ni belajar untuk lihat dan meniru gaya mak bercakap tu. Contoh macam mandi. Dia akan mandi, macam tu. So diorang senang meniru perlakuan ataupun pertuturan orang dewasa. Jadi bila mereka melihat dengan cara orang tua bercakap kan, dia senang nak faham. Okey. Ditekankan harus mata tu selari dengan mata anak-anak lah. Okey. Yang kedua, bila bercakap dengan boleh bercakap dengan nada berlagu. Dengan contoh panggil nama. Okey. Alisa. Alisa. Mandi. Mandi. Lain kan perbezaan. Kalau kita kata mandi, dah lain dah. Mandi, maknanya playtime macam itulah. Nada yang supaya lagi menarik lebih minat kepada anak-anak untuk dengar apa yang mak dia tengah cakap. Okey. Selain daripada itu, macam ustazah kita cakap tadi, banyakkan bercerita dengan anak-anak tentang aktiviti-aktiviti seharian. Tambahan, mak ayah boleh bagi masa untuk anak-anak cakap, berkomunikasi secara bergilir. Dengar anak cakap dulu, lepas baru dia sambung. Kadang-kadang ada je mak ayah yang cakap sama dengan anak kan. Jadi anak dia macam dengar lebih kepada mak dia dengar. Dia tak ada tindak balas. Okey. Selain daripada tu, yang paling simple lah, mak boleh menggunakan mak ataupun ayah boleh menggunakan ayat-ayat yang simple. Contoh 3 perkataan yang cukup. Jom adik, jom makan. Simple kan ayat tu. Lisa nak mandi. Simple. Berapa lama ambil masa? Dia mengikut kanak-kanak tu sendirilah, dan mengikut punca-punca daripada punca-punca. Okey, kadang-kadang tu sebab kita tahu kan apa, kita dah cuba, kita dah mendapatkan rawatan kan doktor kan. Jadi agaknya berapa lama kita nak pastikan mak bapak ni tak sabar, kita macam kita nak anak kita seiring, pandai bercakap macam rakan-rakan sebaya dengan mereka. Tapi bila kita dah dapatkan rawatan, so jangka masa rawatan tu adakah memakan masa yang lama untuk mereka bercakap dengan baik? Pada usia berapa agaknya boleh mereka bercakap dengan baik seperti kawan-kawan yang lain? Secara generalnya lah, untuk tempoh tu tak spesifik berdasarkan anak-anak seseorang lah. Contoh, kalau saya bagi contoh, kalau dia datang pada umur 3 tahun, tak semestinya dalam 6 bulan tu dah boleh bercakap. Dia kajian-kajian akan dijalankan mengikut atas sebab punca-punca dan stimulasi-stimulasi yang akan diprom lah untuk anak tu. Lain-lain kategori, lain-lain tempoh untuk dia boleh bercakap. Kadang-kadang anak kita biasa je, tapi maksudnya tak ada apa-apa punca, tapi dia lebih lambat tangkap ataupun lebih lambat bercakap berbanding tempoh yang dah kalau nak kata macam kita bagi okey 6 bulan. Waktu mak ayah cakap 6 bulan tak baik-baik pun lagi doktor. Okey, selebih daripada tu mungkin kita akan investigate ataupun cari punca-punca lain. Kenapa anak lambat bercakap? Sama ada masalah ada depression ke ataupun ada penyakit-penyakit organik lain ataupun medical lain. Oh, okey. Itu dia kan. Jadi okey, apa mungkin doktor kan, mungkin selaku doktor, mungkin doktor ada pengalaman tak tentang kanak-kanak speech delay ni, bagaimana mereka kebanyakan mereka akan lebih cepat ataupun akan lebih lambat macam ni? Mungkin pengalaman doktor lah pada pesakit-pesakit. Untuk pengalaman saya menerima kes kanak-kanak yang disekolahkan di sekolah bahasa, contoh anak tu bahasa Melayu tapi disekolahkan di sekolah Cina kan. Okey. Tapi sebenarnya kanak-kanak yang ni memang saya dapati dia lebih bijak daripada yang biasa sepatutnya pada peringkat umur dia lah. Dia datang, cikgu yang bawa dia. Dia kata kanak-kanak anak ni tak berkomunikasi dan menunjukkan tanda-tanda yang perkataan dia sangat limited, macam 200 perkataan dalam umur sekian-sekian. Tapi bila kita investigate, sebenarnya kanak-kanak ni dia cuma peranan, dia cuma rasa down bila dia tak boleh bercakap language dengan kawan-kawan yang lain, dan kawan-kawan dia selalu monologkan dia lah. Tapi sebenarnya bila dia bercakap dengan kita, banyak dia bercakap. Dia perlukan seseorang untuk mendengar je apa yang dia cakap. Sebenarnya tak ada masalah speech delay lah. Cumanya cikgu dia masa tu mungkin risau kenapa tak boleh bercakap, perkataan terlalu limited, kata kerja dia terlalu limited. Itu yang saya kupas tadi pasal multi-language tu lah. Kemungkinan pada peringkat awal mereka akan ada masalah kelayakan bercakap, tapi pada waktu umur yang sesuai dia akan hilang lah. Oh, okey. Ikut pada umur yang sesuai dia akan hilang lah, doktor. Doktor, kalau kadang-kadang ada setengah tu yalah, kadang-kadang kita dapat kesan lambat sikit anak kita kan, tapi maknanya peringkat dia dah ke peringkat ke sekolah. Jadi ada ke sekolah khas untuk kanak-kanak yang speech delay ni? Macam mana kita nak masukkan di sekolah ataupun kita hanya untuk rawatan saja? Bagaimana? Okay. Dia tak ada sekolah khas untuk speech delay, tapi dia ada rawatan, kita panggil speech occupational therapy ataupun yang terapi pertuturan bahasa tadi itulah. Jadi kita boleh galakkan anak-anak kita untuk terus ikuti sesi terapi tuturan bahasa mengikut apa yang dah tetapkan. So maknanya sekiranya memang tak perlu pergi sekolah ke macam mana, doktor? Boleh pergi sekolah macam biasalah. Okey. Sebab dia pun perlukan stimulation daripada kawan-kawan dia, persekitaran dia, bahan bacaan cikgu. Okey, itu dia. Okey, Dewi nak bawa terus kepada Facebook. Ada soalan di Facebook daripada Ahmad Fauzi Abdul Jalil. Okey, Assalamualaikum doktor. Okey, anak istimewa saya berumur 5 tahun yang memang tak boleh bercakap seperti anak-anak yang lain, tetapi dia faham apa yang kita cakap. Cuma beberapa perkataan sahaja setakat ni yang boleh sebut seperti mama, papa and dan go. Okey, mohon nasihat. Okey. Maknanya perkataan satu perkataan pada usia 5 tahun. Okey. Sepatutnya satu perkataan boleh difahami ataupun boleh bermula pada umur adalah 8 hingga 12 bulan. So berlaku delay dalam masa 4 tahun ke belakang. Jadi seharusnya secepat mungkin pergi ke doktor yang berdekatan, sama ada primary center, klinik-klinik, boleh pergi ke Klinik Zahran, Putrajaya ataupun cawangan-cawangan yang seterusnya. Dan mereka akan rujuk ke terapi pertuturan bahasa. Untuk mengelakkan delay speech yang berlarutan lah, yang seperti yang kita bincang tadi. Okay. Tapi yang difahamkan daripada sahabat kita tadi, anak dia faham apa yang Ibu cakap, cuma untuk pertuturan tu dia cuma lambat. Dia makan masa yang lama ke? Bagaimana kalau untuk rawatan? Begitu kalau yang sebegitulah, yang faham tapi lambat bertutur. Dia depend juga. Okay. Okey, itu banyak kan sebenarnya persoalan-persoalan yang kita utarakan dengan doktor. Okey, doktor, kalau kita nak tahu kan antara apakah kaedah ibu bapa untuk menangani masalah macam ibu bapa ni perlu buat apa selain daripada kita menerima rawatan daripada doktor kan, doktor ni. So macam mana kita perlu situasi kita di rumah, apa yang perlu kita lakukan untuk anak-anak kita supaya kita sama-sama membantu, doktor pun membantu, kita pun membantu untuk anak kita fasih berkata. Apa yang perlu seorang ibu atau ayah untuk lakukan terhadap anak mereka? Seperti yang saya sebut tadi, ada beberapa tips yang ibu bapa boleh praktikkan di rumah. Sebagai contoh, satu, eye contact antara anak dengan ibu bapa ketika berkomunikasi. Di mana eye contact tu senang berlaku bila maklumat tu senang sampai. Di mana kanak-kanak ni belajar meniru dan meniru cara-cara mak-mak kita bercakap. Contoh, anak melihat muka dan senang melihat muka dan cara pertuturan kita. Mandi. Sebab kita kena ada eye contact, muka pun kena tunjuk mandi. Dan seharusnya ditekankan eye level tu sama dengan anak kita. Kalau anak kita duduk, kita cakap dengan dia eye level waktu dia duduk juga. Kalau dia berdiri, kita rendahkan sikit sambil cakap tunjuk mandi. Selain daripada itu, kita boleh juga bercakap dengan nada suara berlagu. Sebagai contoh, panggil anak dengan nama Alisa. So itu lagi menarik minat anak-anak untuk dengar apa yang mak ayah cakap lah. Bercakap tentang aktiviti seharian dan memberikan peluang untuk bergila-gila dalam berkomunikasi. Dan selain daripada itu, mak dengan ayah boleh menggunakan ayat-ayat yang ringkas, 3 perkataan dalam satu ayat.